kepada warga kerja aktivis Masjid Al-Muntaqin yang mana telah satu hati besar hati-hatinya dengan penuh kecintaan dan kesungguhan menjayakan majlis ini. Kami mewakili pihak Al-Khidmah mengucapkan jutaan terima kasih jazakumullah khairan katsirah kerana telah sama-sama menjayakan majlis ini. Selanjutnya marilah kita dengarkan sejenak kata-kata sambutan oleh selaku mewakili tuan rumah daripada Masjid Al-Muntaqin. Kami mempersilakan yang berbahagia Ustaz Muslim pegawai imam dan cross coordinator bagi Masjid Al-Muntaqin. Kepada Ustaz Muslim Fajar kepada Fadlan Mashkura. Allahumma salli ala Muhammad. Dan kami juga mohon agar para jemaah yang berada di sini
Al-Muttaqin. Kami juga berdoakan agar persatuan Al-Khidmah di Singapura dan juga di mana-mana sahaja Allah Subhanahu Wa Taala berkatakan itu. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala berkatakan segala apa yang kita lakukan untuk Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Semoga apa yang disampaikan ini Allah Subhanahu Wa Taala berkatinya, dan kami juga mohon maaf sekiranya ada kekurangan daripada pihak kami. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni dosa kita, memberkati apa yang kita lakukan, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala terima segala amal kita. Dan saya rasa belum lambat lagi untuk mengucapkan minal a'idin wal faizin wal maqbulin wa du'amin wa antum bi khair. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima segala amalan kita. Eid Mubarak, selamat hari raya bagi anda semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.